1, 2, 3, come on! Tidak lobet lagi. Oke. Okay. So, ini main nyamuk deh. Oke, okay, kita biar kita minit. Hujan pula di luar. So. Oke, okay. Nyamuk sama ini nyamuk deh. Okay, everything is nice. Everything is nice, it's done. Okay. Hopefully, hujan nak buat aircon. Oh, so good. Aircon so good. Okay. So, nak bawa jalan sikit lah. Okay. Okay. Kita cabut. Cabutkan. Kami cabut. Cabut dulu. Camping dulu. Cukup. Oke. Oh, this one.